kami hari ni nak naik dekat Bukit Batu Kawan. InsyaAllah kita tengok kita ada beberapa biji bicycle ni. Tak tahu berapa orang. So nanti kita akan update ke atas sana. Route lebih kurang dalam 20 kilo dah kata. Pergi balik. Baru 1 kilo. Tak lagi. Kita akan mula memanjat. Nanti kami akan update. Terbaik. Hari ni route Batu Kawan. Okey, kalau kawan-kawan semua nak tahu, kita akan keluar daripada stadium, kita akan meet terus masuk Taman Perumahan. So dia akan jalan lalu Taman Perumahan dan sekolah semua. Okey, kalau boleh nampak di depan tu ada pencawang. So itulah track kita akan kita pergi hari ni. Okey, jom. Pelan-pelan kayu. Jangan push. Pakai gear boleh besar juga ada. Empat pakai boleh kecil. Okay, halangan pertama lepas. Steady bak. Minta nyawa. InsyaAllah okey lagi. Kalau satu bukit ada beberapa bukit lagi. Kita tengok atas tu. Itu target kita, pejawang. Jom pelan-pelan kita kayuh. Pelan-pelan. Okay, sedikit mendata. Boleh kumpul balik tenaga. Okay, kita dah start masuk trek hutan. Okay. Ambil nafas dulu. Tak dah sampai. Okey. Sedikit mendata. Okey, kumpul. Okey. Dulu. Nanti saya sekali kami kita tunggu yang belakang. Sebab kami yang paling depan sekarang ni. Okey, tunggu yang belakang tunggu kawan. Jangan mulai hidup. Ah, push back dia dah naik, push back. Akhirnya. Ada tolak. Akhirnya. Akhirnya tolak. Okay, alhamdulillah. Saya dah sampai ke pejawang. Boleh tahan enggak? Lebih kurang 3 kilo dekat 4 kilo. Okay, sekejap lagi kita turun. Kita akan pakai off-road. Bye. Okay, kami akan start turun. Jom. Boleh ambil gambar, sangat bahaya. Tak berani tolak.
Buka laluan, bang. Buka laluan. Ini, bang. Hampir-hampir, bang. Oh. Video kita. Ini abang kita. Steady. Okey, come on, start. Slowly. Pakai semua brek ada. Brek mulut pun pakai. Pakai, kita tengok full start. Baru full start boleh kerja. Tengok tu full start. Ya. Okey, agak-agak tak boleh tolak. Yang ni full start pun takkan nak tolak. Terbanglah. Sudah jatuh. Baru MT dia. Jatuh kau mat lah. Mak. Come on, start, come on. Bagi laluan start. Angkat tak depan. Okay. Jalan. Tolong. Oi, tak ambil video ah. Ambil betul tak? Cuy dia naik lagi. Tak boleh, dia dah jatuh langkah pokok. Saya sangat seronok dengan track ni. Terima kasih Cik Samsul. Saya selalu nak seronok kembali ke jiwa hutan. Hashtag jiwa hutan. Terbaik. Jangan kari sangat. Okey, seronok ni. Seronok, boleh ulang lagi. Cuma yang naik tak payah. Kita turun terus ya. Okey, Samsul turun. Come on. Bagi laluan. Omak mai tanggung basikal MTB. Mai tanggung basikal. Bom dah tu. Okey, semua bateri nak habis. Badan kita. Jabatan kedua. Puncak tertinggi. Okey. Sikit lagi. Baru sampai ke jalan ni. Dah start turun.